빙랑 살등에 달래 테미답디 차쿠나 누꼬로잉아 앙 테미 기그바코 니브네 방이 나가 방사망망 와리 신드콘 간바 쿠쟈 테미답나 테미답디 차쿠나 누꼬로잉아 방사기야 방금이 이 방이 낭이 언니가 봐야 야 방아침 일 빼랑네 다들 옹불이 산독네 미자롱 언니 롱긋한 옹불이 아께 자족네 방이 낭아침이야 태태 메소가 뜨적 오늘에 Ya menang injok. Ini menang habis tu mana okey rongsa. Ya. Tahu deh. Ya aku cak je nang. Cak nak kenok. Tahu cak kenok. Kau akeh kenok. Kau kadi jatuh cak kenok tahu. Betul tuan angin tu, ambil lagi tendok ni. Ambil lagi lagi. Ada tiba. Atang gigi cakap nampak tamat pernah. Atang gigi cakap nampak tamat muda. Nampak muda tak berbulu juga. Muda. Ya. Joka. Kalau ya betul kalau budak.
lu. Bunah. Nokoruani ke capel teh. Cuma nungja capnan. Pati kuna. Nama aja. Pati kuna. Nama batinya macam dia. Jo kepirang arat tani ko sapan akke chai rat jo khomi so ate jo te me thong sak ke cha khomi so ate ne pe ne asmi cha rong ma arata video rang thadi na ba jagugen he me chot ko donain jo bun jawai okha ha Arata Kusum Hai bai, ku chat nanti Zah Ha, iba, chat baik bai Halus mah Hai bai, ha Hmm, Iba Ha, iba Ha, cai bai, ha Ha, cai bai, ha, cai bai Halus mah Tidak cak nak bunga itu. Hai benar apa saja, iba? Yang mangsa. Ngat kok. Ya kusem. Iko ba ku ku japo. Jadi tidak ke tungsa halak nade. Tungsa jo. Cakup saja. Ha. Iba. Hai baba ha, hai kusma ha, hai coba ha, cawa cagen sekang sekang, wah biasa sekang ayen. Ni apa cik? Mobil cik sini mana nak pakai cik mite? Tunggu jatuh kusim, dah, hai kusma. Ichikunya, ichiko. Nada, iba. Igal sajo. Di utchana nakubade. Nada. Dongja jok ni tatoba. Haksab. Haksum Haksum ha Haksum ha Latte cup naik banana mandirang Latte cup kuya Latte Mai nak kini kan dok, buat bang ini sah tak jadi. Ia ni mai pada baca. Blood test kat kena blood test malaria aku. Ini dia sebenarnya. Ini Kita kena kita nak cuci muka. Kita kena cuci, gerak jok. Kita perlu yang ini. Gerak apa? Kalau ni, gerak sekali. Macam, berkah. Yang. Mungkin orang tua siapa? Mungkin orang tua siapa? Kita nak. Ia bukan lucky, bukan main juga. Ini mana? Main siapa?
참 급한 비디오나 바이바이.